Islam ni agama dunia akhirat. Dia bukan agama akhirat semata-mata. Jumpalah kat mahsyar nanti. Betul. Tapi Islam ni agama dunia akhirat. Dunia pun kita boleh selesaikan banyak benda dalam kehidupan kita tu. Kan benda boleh selesai. Kenapa tak boleh selesai? Kenapa nak tangguh? Okay. So, maknanya dunia. Islam agama dunia akhirat. Dia bukan agama akhirat semata-mata. Bukan agama dunia semata-mata. Agama dunia akhirat. Cemerlang dunia, cemerlang akhirat.